Tan Sri selaku ketua setelah berunding selama 5 bulan bermula pada 6 Mei hingga 17 Oktober 2025 di mana ahli parlimen telah diberikan penerangan oleh Ahmad Bohmat Ahmad Perdana Menteri berkenaan pengenaan cara tiba balas pada 5 Mei 2025 di dalam dewan yang mulia ini serta oleh saya sendiri mengenai perkembangan rundingan pada 4 Ogos 2025 dan juga di dalam sidang media dan beberapa siri wawancara dengan media akhirnya Alhamdulillah pada Ahad 26 Oktober Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Presiden Amerika Syarikat Donald J. Trump telah menandatangani perjanjian perdagangan tiba balas namun bak kata pepatah rumah sudah siap pahat masih berbunyi tak mengapa Kerajaan tidak takut pada kritikan tapi biarlah ia berasaskan fakta bukan tomahan yang tidak berasas apatah lagi fitnah semata-mata. Perlu saya tegaskan, rundingan ini bukanlah pilihan yang kita minta. Tidak seperti mana-mana rundingan perjanjian perdagangan lain di mana rundingan ini diadakan apabila ada kemahuan kedua belah pihak. Ini adalah tarif unilateral yang dikenakan kepada kita dan juga peratus negara lain dan yang juga berdagang dengan Amerika Syarikat suka atau tidak kita terpaksa berhadapan realiti yang sudah kita jelaskan berulang kali berulang kali ya adalah ini tidak adil sama sekali ada di kalangan ahli dewan yang mengatakan kita menyerahkan tengkuk dalam berunding Memangnya ini adalah realiti geopolitik yang kita hadapi sebagai sebuah negara perdagangan terbuka berdepan kuasa ekonomi terbesar dunia yang merupakan pasaran ekspor terbesar kita dengan jumlah perdagangan Malaysia Amerika Syarikat pada tahun 2024 mencatat 325 bilion ringgit di mana ekspor Malaysia ke Amerika Syarikat berjumlah hampir 200 bilion ringgit. Dan bagi tempoh Januari September 2025 pula jumlah ekspor negara ke Amerika Syarikat adalah 166.4 bilion ringgit. Ini pasaran yang penting buat Malaysia. Mau tidak mau kita perlu bangkit mempertahankan akses kepada pasaran ini walaupun berhadapan dengan tekanan tarif timbal balas bersifat unilateral oleh kerajaan Amerika Syarikat. Kita tiada pilihan tetapi untuk berunding demi kepentingan negara dan ekonomi kita. Dan sebagai sebuah kerajaan yang bertanggungjawab, kita tidak memberi alasan dan mencari salah. Tetapi kita terus bertindak pantas dengan penuh khemah dan bijaksana. Bangkit berunding untuk mempertahankan kelangsungan perniagaan, melindungi punca pendapatan rakyat, mengekalkan pasaran ekspor kita dan mempertahankan maruah negara. Ini secara praktikal, tegas dan berprinsip sebagai sebuah negara merdeka lagi berdaulat. Atas dasar itu saya ingin menjawab satu persatu kemuskilan yang dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat. Tapi sebelum itu izinkan saya terlebih dahulu menjelaskan perkara-perkara pokok perjanjian perdagangan timah balas dengan Amerika Syarikat ini. Dari Tan Sri yang dipertua, kita perlu menginsafi bahawa hakikatnya perjanjian ini melibatkan punca rezeki jutaan rakyat Malaysia yang bangun setiap pagi, pergi bekerja, mencari rezeki, merentasi pelbagai sektor seperti ENE, Aruakasa, Getah, Koko, Pharmaceutical, kalau kita cuai, leka, tidak bertindak pantas dan tidak tegas bagi mempertahankan hak kita, mereka lah yang akan hilang kerja, hilang punca rezeki. Bukan kita yang duduk selesa dalam Dewan ini. Oleh itu, apabila kita menilai perjanjian perdagangan timbal balas ini, ada beberapa fakta yang mesti difahami dengan jelas. Seperti berikut tarif timbal balas telah dikenakan ke semua negara rakan dagang Amerika Syarikat bukan sahaja kepada negara yang mencatatkan lebihan dagangan dengan Amerika Syarikat malah negara-negara yang mempunyai defisit perdagangan dengan Amerika Syarikat seperti Singapura Australia dan lain-lain mengimbas kembali pada 2 April 2025 Malaysia telah dikenakan tarif 24% yang kemudiannya naikkan kepada 25% pada bulan Julai 2025 berikutan ketidakseimbangan perdagangan antara Malaysia dan Amerika Syarikat. Pada waktu itu, Amerika Syarikat melihat wujudnya pelbagai halangan tarif dan bukan tarif terhadap import barangan Amerika Syarikat yang telah mengakibatkan Amerika Syarikat menghadapi defisit perdagangan yang tinggi dengan Malaysia. Walaupun pada masa itu Malaysia berada di dalam situasi yang lebih baik berbanding dengan negara-negara lain yang mengeksport barangan produk yang sama seperti Vietnam, Thailand dan Indonesia, Malaysia mengambil keputusan untuk memulakan proses rundingan dengan Amerika Syarikat seawal Mei 2025 bagi mendapatkan kadar tarif yang lebih rendah agar barangan eksport Malaysia terus kekal berdaya saing. Pendekatan ini juga dilihat boleh memberi kelebihan kepada negara berbanding dengan pilihan tidak berbuat apa-apa ataupun mengambil tindakan balas retaliation. Lebih-lebih lagi, pilihan untuk tidak berunding atau mengambil tindakan balas boleh menjejaskan pasaran ekspor yang berilah hampir 200 bilion ringgit. Menentasi pelbagai sektor yang menyokong ekonomi Malaysia. Termasuklah PKS selain boleh menjejaskan jutaan pekerja Malaysia. Berdasarkan penilaian impak dan pelbagai senero berkemungkinan, rundingan dengan mereka syarikat mengambil pendekatan keseluruhan kerajaan dengan izin whole of government yang menentasi pelbagai kementerian agensi dan sektor swasta dengan matlamat untuk mencapai satu persetujuan yang memberi manfaat kepada kedua-dua negara. Ingin ditetapkan di sepanjang proses rundingan, Malaysia berpegang teguh kepada prinsip berkecuali, pendekatan whole of government dan sentiasa memastikan kepentingan dan kedaulatan negara terus dilindungi dan terpelihara. Pasukan perunding tidak langsung berganjak pendirian di dalam perkara-perkara yang melibatkan isu-isu garis merah, the red lines, khususnya hak bumi putera, dasar perolehan kerajaan dan kututan pembukaan liberalisasi ekuiti sepenuhnya sektor-sektor strategik negara seperti tenaga dan telekomunikasi. Kalau ada yang mendakwa, kononnya kita jual negara, saya cabar mereka tunjuk satu kuasa yang melanggar atau melepasi garis-garis merah -garis ini. Ya, satu pun tiada. sebenarnya, Tan Sri yang dipertua, kalau kita mahukan terma yang lebih baik, mudah saja. Berikan semua Perkara garis merah yang kita berusaha sedaya upaya lindungi selama ini. Walaupun begitu, jika kita bagi ke semuanya, tiada jaminan kita akan berikan atau diberikan tarif yang lebih rendah. Ini hakikatnya. Tetapi kita tetap dengan pendirian kita. Pertahankan kepentingan negara. Tidak berganjak walaupun seinci dalam mempertahankan garis-garis merah ini. Ini soal maruah dan kedaulatan negara. Dan sebagai rakyat Malaysia yang cintakan negara, kerajaan tidak akan sekali-kali mengizinkan kedaulatan kita diganggu gugat. Perjanjian ini juga mengandungi klausa-klausa yang menjaminkan kedaulatan negara di mana pelaksanaan perjanjian adalah berdasarkan kepentingan dan keselamatan ekonomi negara serta berlandaskan undang-undang dan peraturan domestik negara. Amerika Syarikat juga bersetuju supaya sebarang langkah yang ingin diambil pihaknya dalam menangani isu-isu ketidakseimbangan perdagangan haruslah melalui mekanisme rundingan bagi mencari kesepahaman bersama. Sebagai contoh, artikel yang disebut-sebut, artikel 5.1.1 tidak sepatutnya dilihat sebagai Malaysia secara membuta tuli mengikut apa jua sekatan Amerika Syarikat yang dikenakan ke atas negara lain. Sebaliknya, peruntukan tersebut melalui FASA mengikut undang-undang dan peraturan domestik dan dalam garis masa yang boleh diterima oleh kedua-dua pihak memberi Malaysia ruang undang-undang dan diplomatik untuk mengelak dari mengambil tindakan ke atas negara-negara lain. Dengan kata lain, Malaysia hanya perlu berbincang dengan mereka syarikat dan sekiranya Malaysia perlu mengambil tindakan perdagangan, kita boleh berbuat demikian di bawah undang-undang dan peraturan domestik dengan garis masanya dan mekanisme sendiri. Peruntukan tersebut juga menekankan sebarang tindakan yang diambil oleh Malaysia haruslah isu yang merupakan dengan izin shared economic concern iaitu isu yang menjadi masalah bersama bagi Malaysia dan Amerika Syarikat. Sekiranya perkara tersebut bukanlah satu isu yang menjejaskan Malaysia, kita tidak perlu risau dengan obligasi untuk mengambil tindakan atau sekatan yang sama seperti diambil oleh Amerika Syarikat. Ingin saya tegaskan, ini bukan lesen Amerika Syarikat untuk memaksa Malaysia mengambil tindakan yang sama. Sebaliknya, ini adalah komitmen bahawa jika hanya ada kebimbangan bersama, kita bincang sebagai rakan strategi. Kita runding bukan sekali sesekali sebagai sebuah negara bawahan. Itu perbezaannya. Hakikatnya jelas, hasil utama daripada rundingan yang mengambil masa 6 bulan adalah kejayaan Malaysia menurunkan kadar tarif yang dikenakan Amerika Syarikat daripada 25% kepada 19% yang merupakan kadar terendah yang dikenakan kepada negara-negara ASEAN yang mempunyai lebihan dagangan dengan Amerika Syarikat. Lebih memberangsangkan Malaysia turut berjaya mendapat pengecualian dari timbal balaf 19% ini kepada bagi 1711 barisan tarif ataupun tarif lain ke atas produk-produk Malaysia yang diekspor ke Amerika Syarikat. Meliputi ekspor utama Malaysia seperti minyak sawit, Barangan berasaskan getah, produk koko, komponen dan alat ganti pesawat dan farmaseutikal yang secara kolektifnya menyumbang 22 bilion ringgit atau lebih kurang 12% daripada jumlah keseluruhan ekspor negara ke negara Amerika Syarikat pada tahun lepas. Ini bukan satu angka yang kecil. Justeru perjanjian ini memastikan akses yang berterusan bagi ekspor barangan Malaysia ke pasaran Amerika Syarikat. Sekiranya perjanjian ini tidak segera dimeterai, Malaysia berhadapan dengan risiko kerajaan Amerika Syarikat akan menaikkan semula kadar tarif kepada asal iaitu 24% atau kadar pada yang jauh lebih tinggi 30%, 40%, 50%, 50% ataupun mungkin 100%. Kita tahu Amerika Syarikat mampu bertindak sedemikian dan telah dibuktikan di dalam rundingan dalam dengan negara-negara lain. Jika perjanjian ini tidak diutamakan, besar kemungkinan kadar tarif akan menjadi lebih tinggi dan sekali sekaligus akan menjejaskan daya saing ekspor Malaysia ke pasaran Amerika Syarikat. Siapa yang akan menanggung beban ini nanti? Siapa yang akan menanggung rugi dan gulung tikar? Syarikat kita juga, ya. Siapa yang akan kehilangan kerja dan punca pendapatan? Rakyat Malaysia juga. Selain itu, ketidaktentuan ini akan menyebabkan pelabur tiada keyakinan untuk membuat pelaburan baru atau mengembangkan pelaburan mereka di Malaysia. Keboleh ramalan dan keboleh jangkaan adalah amat penting kepada kepada komuniti perniagaan. Pelabur antarabangsa yang betul tidak melabur di negara yang kelihatan teragak-agak dan tidak bersedia melindungi pasaran ekspornya sendiri. Dari Tan Sri yang dipertua, melihat pada konteks yang lebih menyeluruh, Malaysia terus menikmati manfaat tambahan susulan pemeteraan perjanjian art ini. Termasuk sebagai sebahagian daripada pakej hasil rundingan ini, hubungan dua, dua, hala Malaysia Amerika Syarikat telah dinaik taraf sebagai perkongsian strategik komprehensif dengan izin komprehensif strategik partnership. Ini bukan simbolik. ya. Ini meletakkan Malaysia dalam kelompok kecil rakan kongsi utama Washington dan ia memberi kita line of sight terus kepada peluang pelaburan berteknologi tinggi, pemindahan teknologi dan akses rantai bekalan yang lebih selamat. Dari segi hubungan perdagangan dan pelaburan, Malaysia kini dianggap sebagai rakan kongsi rantai bekalan yang dipercayai dengan, dengan izin trusted supply chain partner yang dilihat akan melancarkan lagi aliran perdagangan barangan, termasuk barangan strategik dan berteknologi tinggi bagi mencapai matlamat pelan induk perindustrian baru. Ini mampu mempertingkatkan lagi daya saing ekonomi kita sekaligus menjayakan aspirasi kerangka ekonomi kita untuk menjadikan Malaysia antara 30 kuasa ekonomi terbesar dunia. Sebagai rakan kongsi data yang bekalan yang dipercayai, Malaysia berpotensi tinggi untuk menarik lebih banyak pelaburan dari Amerika Syarikat dan pelbagai negara lain yang ingin mengeksport ke Amerika Syarikat. Sekaligus mengukuhkan kedudukan Malaysia sebagai hub dan destinasi pelaburan terpilih di rantau ini. Sebagai rekod, setakat Januari hingga Jun 2025, pelaburan yang diluluskan dari Amerika Syarikat mencatat 10.4 bilion ringgit. Manakala secara kumulatif sehingga 2024, rekod pelaburan dari Amerika Syarikat adalah berjumlah 218.2 bilion ringgit. Dan berdasarkan komitmen tinggi Malaysia melalui Art Kerajaan Amerika Syarikat menyatakan akan memberi pertimbangan sewajarnya kepada Malaysia dalam pendetuan hasil siasatan bagi sektor semikonduktor di bawah Seksyen 232 Akta Pengembangan Perdagangan 1962 yang ini jangka dimutamadkan pada akhir tahun ini Dengan kata lain, sektor semikonduktor Malaysia yang menyumbang 56.2 bilion ringgit ekspor ke AS pada tahun lepas atau hampir 10% jumlah keseluruhan import semikonduktor AS kini berunding sebagai rakan ber berilai bekalan yang kritikal bukan sekadar vendor biasa Yang paling utama perjanjian ini memberi kepastian dan keboleh jangkaan di mana elemen-elemen ini adalah amat penting dalam dunia perniagaan dan pelaburan dan izinkan, izinkan saya sebut, bila negara-negara lain kelak merujuk kerangka Malaysia Amerika Syarikat ini sebagai penanda aras, jangan pula yang cuba menulis naratif seolah-olah Malaysia mengikut negara lain. Dalam kes ini, negara lain yang ikut kerangka Malaysia. Jadi Tansi Nanti Petua, izinkan saya mengambil kesempatan ini untuk turut memberi maklum balas kepada isu-isu yang telah dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat sekalian. Banyak tuduhan berlega di media sosial termasuk daripada individu-individu yang mungkin tidak pun membaca keseluruhan teks perjanjian tetapi bercakap seolah-olah mereka berada di meja perundingan. Biar saya jawab satu persatu dengan fakta. Pertama, pembelian berjumlah 1 trilion ringgit dari mereka syarikat. Senarai perolehan di bawah perjanjian ini bukan perkara baru. Saya ada terangkan pada bulan Ogos yang lepas di Parlimen. Mungkin pada masa itu ahli Parlimen pasti gudang tidak hadir. Tapi kira -kira mengapa? Saya ulang semula hari ini. Ingin saya tegaskan bahawa komitmen pertimbangan komersial di bawah Seksyen 6 perjanjian ini tiada kena mengena dengan perbelanjaan kerajaan. Ini adalah kerana pembelian-pembelian yang bakal dilakukan oleh syarikat-syarikat berkenaan merupakan cadangan perolehan sedia ada syarikat dan tidak melibatkan sebarang dana daripada kerajaan. Apa yang kita buat? Kita tanya kepada syarikat MNC dan juga JLC di negara ini, apakah perancangan pembelian mereka dari Amerika Syarikat? Dan kita senaraikan semua pemberian tersebut. Syarikatnya kita, kalau tidak ada tarif pun, ya memang mereka akan beli juga kerana ini adalah perolehan yang telah dirancang. Sebagai contoh, pembelian pesawat Boeing oleh Malaysia Aviation Group telah diumumkan pada bulan Mac 2025. Jauh lebih awal dari tarif pengumuman tarif oleh Trump. Samalah juga dengan cadangan perolehan LNG oleh Petronas. Petronas sebenarnya dari dulu lagi membeli LNG dari pelbagai negara termasuk Amerika Syarikat. Sebelum ini, sebelum pengumuman tarikh pun Petronas dah beli LNG dari Amerika Syarikat. Tapi sebab kita tak kerja di Petronas, bila dengar pengumuman saja terus melompat sedangkan perkara ini bukan baharu. Perolehan ini merupakan sebahagian daripada strategi komersial bagi memastikan kestabilan bekalan serta memenuhi komitmen kontrak domestik dan antarabangsa. Langkah ini diambil khususnya memandangkan komitmen bekalan jangka panjang Petronas melebihi keupayaan pengeluaran sedia ada. Dari sehubungan itu, perolehan LNG daripada negara pengeluar lain termasuk dari Amerika Syarikat akan membolehkan Petronas mengoptimumkan bekalan dan memastikan penghantaran atau delivery yang stabil kepada pelanggan. Ini bukan arahan politik dari Washington. Ini keputusan komersial Petronas untuk memastikan bekalan stabil. Kontrak ditunaikan dan negara tidak berdepan krisis tenaga. Negara perdaulat mesti ada sumber dan pilihan tenaga yang pelbagai. Itu namanya keselamatan tenaga ataupun energy security. Bukan kebergantungan. Seperti yang ahli-ahli yang berhormat sedia maklum, standard halal merupakan satu garis merah yang tidak pernah dikompromi oleh kerajaan di sepanjang rundingan perjanjian ad. Ingat saya tegaskan bahawa kebimbangan atau dakwaan yang mengatakan Malaysia berkompromi dengan isu halal ini adalah tidak berasas. Melalui perjanjian, proses kelulusan pengimportan produk halal dari Amerika Syarikat adalah kekal seperti sedia ada, iaitu dengan mematuhi keperluan standard halal Malaysia dan akta perbihal dagangan bagi tujuan perdagangan dalam Malaysia. Perjanjian menetapkan hanya produk halal yang mendapat pengesahan halal dari badan persijilan halal Amerika Syarikat yang telah diiktiraf oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia dan memenuhi keperluan halal Malaysia. Ini saja yang akan diperakukan dan dibenarkan bagi tujuan ekspor ke Malaysia. Ingin saya tekankan pengiktirafan JAKIM ke atas mana-mana badan persijilan halal di Amerika Syarikat adalah berdasarkan proses audit dan pengesahan yang ketat dengan menilai keupayaan dan tahap pelaksanaan pematuhan terhadap standard halal Malaysia. Ini bermakna kawalan penuh terhadap standard penentuan kriteria dan pengiktirafan halal kekal berada di bawah bidang kuasa JAKIM. Tiada sebarang kelonggaran terhadap piawan atau prosedur halal Malaysia. Jadi, kalau ada pihak yang cuba menakut-nakutkan rakyat, kononnya standard halal kita akan ditentukan oleh mereka. Saya nak tegaskan dalam Dewan ini, itu tidak benar. Ya. Standard halal Malaysia ditentukan oleh Malaysia, disahkan oleh JAKIM dan dipelihara oleh umat Islam di negara ini. Ya, Noktah stop. Dari sudut perdagangan, pendekatan ini bertujuan memudah cara pentadbiran dan memfasilitasi urusan ekspor-import tanpa menjejaskan integrasi sistem halal Malaysia maupun kedudukan standard halal negara sebagai penanda aras antarabangsa secara berterusan. Terdapat dakwaan juga bahawa Malaysia memberikan kelonggaran untuk membenarkan pengeksportan mineral kritikal dan REE ke Amerika Syarikat ya, di mana setengah pihak menyifatkan sebagai, menyifatkannya sebagai satu desakan untuk keuntungan segera yang akan menggalakkan matlamat strategik ataupun yang menggagalkan maaf, matlamat, matlamat strategik negara. Jadi untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, Malaysia masih mengekalkan dasar melarang ekspor RII mentah bagi memastikan pembangunan, pembangunan industri hiliran tempatan. Maknanya apa? Maknanya nilai tambah mesti berlaku di Malaysia. Pekerjaan berkemahiran tinggi mesti diwujudkan di Malaysia. Teknologi pemprosesan mesti masuk ke Malaysia. Kita tidak lagi mahu menjadi negara yang hanya menggali dan menghantar keluar bahan mentah murah seperti masa silam. Pada masa ini, Malaysia menggalakkan pelaburan asing dan perkongsian teknologi bagi aktiviti perlombongan RIE mentah dalam membangunkan ekosistem industri domestik yang lebih bersepadu. Jadi sumbangan itu, Malaysia mengalung-alungkan kerjasama strategik dengan pihak Amerika Syarikat maupun negara-negara lain dalam pembangunan industri RIE tempatan terutamanya potensi kerjasama tripartite antara pihak Malaysia, Amerika Syarikat dan juga Australia. Saya ulang, kalau ada apa-apa pembangunan sumber strategik negara, ia akan berlaku mengikut undang-undang Malaysia di tanah Malaysia dengan kawalan kedaulatan Malaysia. Ia bukan sesuka hati mengikut kehendak pelabur asing. Saya juga ingin menjelaskan, jelaskan satu perkara penting supaya tidak berlaku sebarang kekeliruan atau diputar belit. Dasar kita bukan untuk menghalang perdagangan selama-lamanya. Dasar kita ialah untuk menghalang ekspor bahan mentah murah yang tidak diproses Supaya nilai tambah berlaku dahulu di Malaysia Seperti mana sektor lain seperti oil and gas, getah, koko, minyak sawit Malaysia tidak menghalang ekspor produk kiliran, kiliran dan bahan yang telah diproses Prinsip yang sama terpakai kepada REE dan juga mineral critical Selepas diproses di dalam negara mengikut undang-undang dan piawaian kita sendiri Dan selepas nilai itu dicita di sini Produk hiliran bernilai tinggi bolehlah dieksport sebagai sebahagian daripada rantaian bekalan global. Inilah caranya kita memastikan pekerjaan berkemahiran tinggi, teknologi pemprosesan dan nilai industri kekal di Malaysia bukan disedut keluar sebagai biji mentah dengan harga murah. Umumnya, pelaksanaan fasilitasi dan semua pelaburan di bawah perjanjian ini akan terus tertakluk dan dilaksanakan selaras dengan undang-undang dan dasar negara. Ianya bagi memastikan sektor strategik kekal dilindungi dan dalam masa yang sama memperkukuhkan peluang baru untuk rakyat dan juga industri domestik. Jadi Tansi yang tertua, berdasarkan faktor-faktor di atas serta kelonggaran yang diberikan oleh pihak Amerika Syarikat berbanding dengan tuntutan awal, perjanjian ini disifatkan sebagai kesepakatan yang memberi manfaat kepada kedua-dua pihak termasuk sektor perniagaan dan ekspor Malaysia. Kenyataan ini disokong oleh pelbagai persatuan industri tempatan. Malah Ramai dalam komuniti industri memberitahu MITI secara terus terang kalau rundingan ini gagal, mereka bukan hanya rugi keuntungan, mereka mungkin terpaksa menutup operasi dan memberhentikan pekerja Malaysia. Inilah realiti yang kami tangani setiap hari, jauh dari platform politik maupun retorik media sosial. Saya juga ingin mengulangi bahawa pendekatan Malaysia dalam rundingan adalah berasaskan prinsip keterbukaan dan kepentingan jangka panjang nasional berpaksikan kepada perlindungan bagi kelangsungan syarikat termasuk PKS dan rakyat Malaysia yang menimba rezeki melalui ekosistem sektor perniagaan dan pembuatan yang mana destinasi ekspor adalah ke pasaran Amerika Syarikat. Rundingan ini juga tidak bermaksud persetujuan mutlak ke negara terhadap semua syarat yang dikemukakan oleh Amerika Syarikat. Sebaliknya perjanjian ini menjanjikan ruang untuk Malaysia memastikan semua ataupun peluang untuk berbincang dengan dan berunding sentiasa terbuka agar isu-isu dapat diselesaikan tanpa menjejaskan kepentingan dan kedaulatan negara. Dengan bahasa mudah, perjanjian ini bukan cek kosong kepada Amerika Syarikat. Ia adalah pagar. Pagar yang kita bina supaya apa-apa tindakan selepas ini mesti melalui rundingan, bukan ugutan unilateral. MITI juga ingin terus menegaskan bahawa perjanjian ini bukan satu-satunya inisiatif yang dilaksanakan oleh kerajaan bagi menangani isu geoekonomik dan geopolitik global. Sebagai langkah jangka panjang, kerajaan sedar bahawa Malaysia tidak boleh bergantung kepada hanya satu atau dua pasaran atau rakan dagang utama saja. Justru kita sedang giat berusaha untuk terus memperbagaikan destinasi pasaran ekspor di samping mengukuhkan kedudukan Malaysia di pasaran yang sedia ada. Jadi pendekatan utama kita adalah melalui pengukuhan FTA sedia ada dan perundingan FTA yang baru seperti Republik Korea, UAE, EFTA yang berjaya dimuktamadkan pada tahun ini. Tan Sri Yang Tua, dalam mengutamakan perjanjian tarikh tiba balas dengan Amerika Syarikat ini, saya ingin merakamkan penghargaan dan mengucapkan juga jutaan terima kasih kepada pasukan penjawat awam dan juga pelbagai kementerian, jabatan dan agensi yang membantu dan dirujuk sebagai proses sepanjang proses rundingan. Sememangnya, penjawat awam ini terdiri dari pelbagai latar belakang kepakaran dan pengalaman. Selama lebih enam bulan, mereka telah bertukus lumus, menggembleng usaha, bersengkang mata dan memerah keringat untuk memastikan kepentingan negara terus terjamin. Maruah kita terus terbela dalam kita dihimpit ke mulut tarikh timbal, timbal balas ini. Bayangkan perbezaan waktu 12 jam dengan Washington DC di Amerika Syarikat. Bermakna pasukan kita di Malaysia terpaksa berunding di waktu malam dan awal pagi ketika rakyat Malaysia kebanyakannya sedang lena di buai mimpi. Sesudah bersengkang mata, mereka masuk bekerja menjalankan tugas hakiki pula di siang hari. Tansi yang dipertua berbalik semula kepada prosesnya. Setelah berunding, hasil rundingan dengan rakan sejawat di Amerika Syarikat perlu dirujuk kepada kementerian-kementerian yang berkenaan untuk mendapat maklum balas dan kemudian diangkat untuk dibincang dan diputuskan di dalam kabinet. Saya sendiri pernah mengatur, mengatur perbualan telefon di antara Presiden Tam dan Perdana Menteri pada pukul 6 pagi. Sememangnya proses rundingan ini rumit tak amat mencabar. Seperti yang saya pernah jelaskan sebelum ini, perjanjian tarif balas unilateral ini adalah sesuatu yang dengan izin Tuan dan -Tuan Pertua Tuan, adalah unprecedented ahli-ahli yang berhormat perlu faham kita bukan berunding FTA yang biasa yang selalunya mengambil masa bertahun-tahun rundingan FTA yang paling pantas yang pernah dicapai pun mengambil 18 bulan satu setengah tahun kita berunding dalam keadaan Malaysia dikenakan tarif. Tekanan masa bukan ditentukan oleh Putrajaya. Tekanan masa itu datang dari Washington. Inilah sebabnya rundingan ini menjadi antara yang terpantas dan paling rumit dalam sejarah rundingan perjanjian perdagangan negara. Justeru kejayaan mengutamakan perjanjian ini jelas menunjukkan komitmen tertinggi para penjawat awam dalam memastikan kepentingan negara terus terbela. Jujur saya akui, saya cukup kecewa apabila ada di dalam Dewan ini dan di luar sana yang mempersenda dan memperkotak katikkan usaha pasukan para perunding kita. Saya faham kalau ada serangan yang bermotifkan politik kepada pimpinan kerajaan tapi janganlah kita memperlekehkan usaha dan pengorbanan para pejabat awam yang telah berusaha memastikan kedaulatan negara terus terjamin

Gambah macam jangan kita koridor. Hei, jalan tuang. Sebantong duduk labingi. Tidak ada celahan. Dia yang tidak ada celahan. Mungkin macam datang lewat. Tidak ada celahan. Datang awal lain kali. -kali. Yang betul. Itu bukan celahan. Itu peraturan. Duduk. Itu peraturan dia. Duda, satu. Saya kata selepas Menteri besok akan ada. Esok dan cak cakap cekat. Adakah peraturan tidak boleh ditanggut disebut? Saya kata duduk. Habiskan Menteri. Ya, tiga, dua minit saja. Tan Sri betul. Pada akhirnya isu ini bukan tentang saya atau mana-mana parti politik. Isu ini tentang masa depan pekerjaan dan punca rezeki jutaan rakyat Malaysia. Ada daya saing perusahaan kita dan juga kedudukan ekonomi negara dalam dunia yang kian tidak menentu. Ini Itu amanah kami sebagai kerajaan. Dan itu juga tanggungjawab bersama Dewan Yang Mulia ini. Sebab itu saya merayu kepada semua ahli yang berhormat. Kita boleh bersaing dalam politik tetapi dalam hal mempertahankan kepentingan ekonomi dan kedaulatan negara. Kita mesti kukuh bersama. Bersatu sebagai Malaysia. Satu suara yang jelas, tegas dan bermaruah. Jangan biarkan orang luar memecah belahkan kita. Sememangnya dunia sedang memerhati bagaimana kita bertindak balas walaupun dihimpit pelbagai tekanan. Ini bukan satu situasi yang ideal. Tetapi kita bersama-sama mencari penyelesaian yang mampu melindungi kepentingan negara dan kesejahteraan rakyat. Biar dunia lihat bahawa Malaysia bukan negara yang tunduk menikus mengikut tunjuk mana-mana kuasa tetapi negara yang dihormati dan disegani mampu berunding dengan yakin menjamin kedaulatan negara mempertahankan haknya dan melindungi kepentingan rakyat sekian terima kasih Tuan Sri bangun. kita bangun